Adim nak tunjukkan kepada mamis out there cara untuk menggunakan breast milk silicone pump dengan cara yang betul dan tidak sakit. Yang pertama sekali, anda haruslah picit di bahagian bawah dan Adim ada dummy breast di sini untuk tunjukkan kepada anda. Okey, cara pelekapan sangat-sangat penting. Lekapkan di permukaan buah dada dan lepaskan. Okey, ini cara suction yang betul. Tengok. Cara yang kedua pun sangat senang saja. Picit di bahagian tengah pun boleh dan lipatkan sikit di permukaan, baru anda letakkan di bahagian buah dada, lepaskan. Okey, ini juga antara cara untuk kita melakukan suction di bahagian permukaan buah dada supaya tak rasa sakit dan cara yang betul. Okey, kalau anda nak dapatkan breast milk silicone pump ini, boleh dapatkan di forMoms HQ. Dia juga boleh menjadi milk storage untuk kita. Boleh simpan susu juga dalam ni sehingga 120 ml. Okey, jangan lupa dapatkan di forMoms HQ.